Operasi pasar awam di Johor masih diteruskan walaupun dalam tempoh Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat yang bermula semalam hingga 6 Disember depan. Namun, ianya haruslah mematuhi semua prosedur operasi standard yang telah ditetapkan. Exco Perumahan dan Kerajaan Tempatan Johor, Ayub Jamil berkata, setakat ini belum ada tindakan kes penutupan diambil bagi peniaga yang gagal mematuhi SOP ditetapkan. Saya sebutkan semua pasar tadi menjalankan operasi kecuali kalau peniaga tak ikut SOP ataupun pengunjung tak ikut SOP, majlis boleh ambil tindakan untuk buat penutupan. Setakat ini belum ada lagi, kecuali beberapa kes masih dalam proses penilaian risiko oleh pihak pejabat kesihatan daerah. Beliau berkata demikian pada Majlis Pengundian Terbuka Rumah Mampu Biaya Johor di Taman Sains Tek Pulau Mutiara, Johor Baru di Auditorium Permata Sari RTM Johor.